Okay, ini semua checklist untuk TRD roof spoiler set. Ini dia punya component name. Make sure semua cukup ya. Ini dia punya tag dia. Sebab ni semua akan pasang dekat sini. Dia punya double side dia punya sponge, nut, everything semua dekat sini. Korang make sure ada benda ni, tak ada benda ni, pandai-pandai korang lah. Okay, stay tuned. Okay, ini korang dah tebuk lubang, korang dah spray anti rust. Make sure korang spray takut berkarat. Okay, so lepas korang dah pasang nut, dia ada 4, 2, 3, 4. Okay, semua dah clean, dah bersih. Okay, jom kita install spoiler lah. Kat lubang, atas lubang ni dengan hati-hati. Sebab dia nak attach dengan body. Ada 4 keping. Okay. Okay, ni korang dah install semua. Dia punya double sided, dia punya sponge dia. Okay, semua cantik now. Okay, ni baru kita pasang dekat bonnet belakang. Okay, stay tuned. Okay, finally dah siap. Nice. So, dia punya lubang clean.